Pelaksanaan Sekatan Pergerakan Penuh atau Total Lockdown fasa pertama di seluruh negara selama 14 hari berkuatkuasa hari ini. Lapan lokasi di sekitar ibu negara menjadi tumpuan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dang Wangi dalam melaksanakan Sekatan Jalan Raya SJR secara bergerak. Sepanjang pelaksanaan Sekatan Pergerakan Penuh yang bermula hari ini, tindakan tegas akan dikenakan terhadap individu yang didapati ingkar arahan yang ditetapkan. Untuk perkembangan lanjut, kita bersama dengan wartawan Hasimi Muhamad. Baik, terima kasih rakan tugas di studio. Kalau sebelum tadi kita berita langsung dari Lebuh Raya Persekutuan, kini kita bergerak ke Sekatan Jalan Raya seterusnya, di mana sepanjang tempoh pelaksanaan pergerakan Sekatan Penuh dilaksanakan bermula hari ini 19-14 Jun 2021 ini, seramai 55 anggota polis diraja Malaysia telah dikerahkan untuk memastikan SJR ini berjaya dalam kita melandaikan lengkuk pandemik COVID-19. Dan untuk bercakap mengenai SJR seterusnya bersama dengan Astro AWANI ketika ini adalah Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah. Terima kasih Tuan kerana bersama dengan Astro AWANI. Ya, terima kasih. Tuan, mungkin kita boleh melihat secara awalnya bagaimana tinjauan sekat ini di SJR di lokasi ini. Okey. Seperti mana semua sedia maklum bahawa hari ini merupakan hari pertama PKP yang bermula pada 1 Jun dan akan berakhir setakat ini sehingga 14 Jun. Jadi di kawasan bandar ini, khususnya di dalam daerah Dang Wangi, kita telah mula menggerakkan SJR dan juga Snapcheck bergerak bagi memastikan orang ramai yang keluar daripada rumah hanya untuk tujuan-tujuan penting sahaja, iaitu dengan tujuan untuk membeli keperluan asas ataupun untuk mendapatkan rawatan, perubatan ataupun juga untuk mendapatkan barang keperluan dan juga sektor penting, iaitu essential services sahaja yang dibenarkan keluar. Jadi tujuan kita melakukan SJR pada hari ini adalah yang pertama untuk memastikan semua orang yang keluar bergerak mempunyai surat kebenaran. Itu yang pertama. Yang keduanya, kita juga ingin memastikan bahawa semua yang keluar ini untuk membeli keperluan asas ataupun untuk mendapatkan rawatan perubatan berada hanya di dalam 10 km radius saja. Mereka tidak boleh pergi lebih daripada itu. Jika lebih daripada itu, kita akan keluarkan compound ke atas mereka. Dan yang ketiga adalah untuk memastikan bahawa setiap kenderaan yang dinaiki hanya berkapasiti maksimum 2 orang sahaja. Melainkan untuk tujuan-tujuan lain. Di sektor-sektor essential services, dia mengikut kapasiti kenderaan tersebut. Selain daripada itu, untuk tujuan rawatan, maksimum dibenarkan hanya 3 orang. Jadi 3 fokus utama kita dalam melaksanakan SJR ini adalah bagi memastikan ketiga-tiga fokus ini dapat kita laksanakan sepenuhnya bagi membantu pihak kerajaan dalam melandaikan lengkuk pandemik COVID-19 ini. Tuan, dalam beberapa isu tertentu pastinya tindakan tegas akan diambil khususnya untuk mengelakkan daripada berlakunya alasan-alasan yang tidak munasabah untuk merentas daerah ataupun negeri. Bagaimana fokus IPD Dang Wangi juga khususnya kita melihat kepada kapasiti kenderaan, adakah tindakan compound terus akan diberikan sekiranya ada insiden-insiden melebihi had yang telah ditetapkan? Okey, untuk tujuan tersebut, kita telah menasihatkan orang ramai bahawa kita tidak ada lagi masa untuk memberi nasihat. Kerana kita telah berada dalam norma baru ini dah melebihi setahun. Jadi kita akan terus mengambil tindakan yang tegas. Jadi saya menasihatkan orang ramai supaya sentiasa peka dengan SOP yang telah ditetapkan. So, lawatilah, layarilah laman web Majlis Keselamatan Negara untuk mendapatkan SOP terkini berkenaan dengan apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan dalam tempoh PKP yang bermula pada 1 Jun sehingga 14 Jun ini. Jadi jangan sesekali kita mengambil ataupun memberi alasan bahawa kita tidak tahu tentang SOP yang telah dikuatkuasakan. Jadi saya nasihatkan sekali lagi kepada mereka yang ingin keluar, pastikan mereka mengetahui apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan apabila berada di luar. Khususnya apabila hendak keluar rumah itu, pastikan
untuk membeli barang keperluan itu, hanya 2 orang sahaja isi rumah dibenarkan keluar. Dan untuk rawatan perubatan hanya 3 orang sahaja maksimum. Dan bagi tujuan-tujuan lain, essential services, maknanya mereka boleh mengikut kapasiti kenderaan yang dibenarkan. Jadi saya sekali lagi menyeru kepada orang ramai yang ingin keluar ke bandar, khususnya di bandaraya ini, supaya mereka terus mematuhi. Dan bagi mereka yang bekerja di pejabat-pejabat kerajaan dan swasta, patuhilah arahan mengkehendaki hanya 80% yang perlu berada di rumah, iaitu 20% mesti berada di pejabat, dan untuk swasta 40% bekerja di rumah. So, jadi ini semua perlu dipatuhi oleh semua orang, termasuklah majikan itu sendiri. Dan melihat kepada menyentuh kepada isu di mana pekerja perlu bekerja dari rumah mematuhi hal yang telah ditetapkan, selain daripada SJR, adakah tinjauan atau pemeriksaan ke pejabat-pejabat akan dilakukan untuk melihat kepada pematuhan peratusan bekerja di pejabat itu, Tuan? Okey, bagi memastikan majikan-majikan mematuhi arahan supaya pekerja-pekerja mereka bekerja daripada rumah, iaitu untuk pekerja sektor swasta sebanyak 40% dan sektor kerajaan sebanyak 80% perlu bekerja daripada rumah, kita di daerah Dang Wangi akan melakukan pemeriksaan mengejut pada bila-bila masa waktu bekerja ini untuk memastikan semua orang mematuhi arahan yang telah ditetapkan. Dan jika mereka gagal, mereka ingkar, kita akan mengambil tindakan kompaun terus tanpa ada lagi nasihat perlu dikeluarkan, termasuklah di pejabat-pejabat kerajaan. Baik, terima kasih Tuan kerana bersama dengan Astro AWANI. Itu dia penjelasan diberikan oleh Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Muhammad Zainal Abdullah, di mana telah ditekankan oleh Tuan Zainal bahawa sekiranya tiada urusan penting, duduklah di rumah untuk kita memastikan sama-sama kerjasama ini dapat diberikan untuk membantu kerajaan dan juga pihak berkuasa yang telah pun banyak berkorban untuk memastikan bahawa kita berjaya menewaskan pandemik COVID-19 ini. Untuk jam ini, saya kira setakat ini dulu. Kita kembali kepada rakan setugas di studio.